dalam buku. Tapi saya dah tukar buat China. Lepas dah dapat training orang berkaitan tu, saya mula training hard tau. Dan that time dah boleh dapat injury with booklet untuknya injury. Bila injury tu, I simpan, saya tak boleh buat operation. So, saya tak lepas. Okay, payah tu sekarang. Malah juga training tu, satu hari tu buat 5 bulan, 6 bulan tu macam dah pertama macam pagi tu dah rasa dah. Pada tu dalam tu dah teruk, tak payah teruk. Dan masa 2015, kita dekat Singapura, saya tak sampai nak dapat gaji nak mat. And then last 6 km dan tu event 20 km. So last 6 km tu lutut saya dah bunyi. So, bunyi ya? Saya dah sempat kira tu more than 5 years. More than 5 years.